Assalamualaikum. Okay guys, so hari ni actually kita nak santai-santai. Kita nak pergi, kita nak buat macam daily vlog lah. Tak nak daily kot. Kalau daily. Separuh hari vlog. So hari ni kita actually sepatutnya kita what they call that, I have a few errands to run. Nak pergi a few things lah, sebab besok kita ada nasi ayam, so I nak kena ambil ayam. So kita akan pergi makan dulu lah. Kita pergi breakfast. Dah gemuknya saya. Tak lah, depan. Alright, okay. So jom kita makan. Jom. Kau cili ke tak makan? Berapa sis? Cili tak? Makan kuih tiaw. Ni order untuk Aisyah. Okay, so ni favourite kita. So this is my favourite. This one. Berapa? I want ni 3 lah. Cukup. Okay, nak cuba habis nak. Okay. Share. Cukup. Payah ada. Yang crispy tu. I want pan mee, dry pan mee. Masu? Ada orang kat sini suka. Dua-dua pan mee ke? Dua-dua pan mee? Yes. Dua-dua pan mee. You nak apa? I nak... Pan mee yang mana? Our apa nama ni? Yong Taufu is here. So kita share 4 orang eh? Share 4 orang eh? Boleh habis ke tak ni? Kita tengok. Aisyah punya fish cake je. Ni kat Yong dia semua. Tak ada eh. I punya fish cake 4 segi. Aisyah fish cake ni. Yang lain semua mama. Kat Yong Faya. Faya setakat chapati je bayang. Chapati sedap eh. Dayut. Yeah. Sedap. But your kuih tiao looks good. Nasi kek juga. Okay. Jom, bismillahirrahmanirrahim. Amin. Dah makan dah payah. This is my pan mi, double telur. Ni pan mi mamasu, no telur. Okay. I don't like telur pun eh. You don't like telur eh? I like telur. Jom kita try. Jom. Selalunya orang suka makan mie ni tau. So hari ni kita nak makan yang pan mie. Okay. Mie kan? Ya. So sedap je ni. I know right? Alah, sudah order that one. Dah nampak mie. Apa beza dia? Sedap. Sedap tapi aku rasa tu lagi lembut. Yeah, you like this one more? Mie ni tebal sikit kan? Mie. Alah, dia punya ni. Ini tak cair. Okay, kita dah sampai rumah. So, saya tekan postage dulu sebelum kita pergi pasar. Banyak postage, bos? Banyak. Alhamdulillah. Siapa nak order sambal? Boleh klik link kat bawah. Klik link kat bawah, kat bio. Kita ada sambal kok mama. Baru restock.
Okay, so we're back in the car after doing postage and apa nama tu? Sidai baju. I memang pantang kan, memang pagi-pagi dah basuh baju. So, lepas ni kita nak buat postage dulu. And then lepas tu I nak pergi pasar. Macam ni lah untuk tu vlog. Korang terima je lah vlog kita. Okay, lepas tu okay guys, I nak cakap kat you all kan, last kita orang ada vlog tahun ni guys. Something funny happen. Okay, nak cakap cerita pasal orang tu vlog ni macam ni lah. Kita dah vlog best punya tau. Family, semua orang ada. The whole family ada. Ya, lepas tu Aisyah buat Mac Ming tau. Ha. Then what happen? Somebody, I don't know who, dia tertekan slow-mo . Slow-mo punya button. So the whole video, one and a half hours punya video, semua slow-mo. Lepas tu tak ada suara. Dia siap main game lagi. Semua macam mana? Alright, so sayang. I know right. Rugi. So itulah kalau orang tua yang vlog macam ni lah. So betul, I rasa kalau you all nak, boleh je kita buat. Tapi kita kena voice over. Tapi Do you think we should do that? Like buat laju-laju, I mean like fast forward. Tapi kan, kita voice over je lah, tak ada suara lah. Apa yang terjadi apa yang terjadi, what happened that day, semua macam tu, macam mana nak masak Mac Ming, pasal macam tu semualah. So I don't know whether you all terima ke tak. You don't terima je kot. Kalau slow-mo pun dia macam mula-mula. So macam ni lah. Kelakar weh, kelakar. I don't know why every video ada je benda ada happen. Ada kan? Ada. Macam-macam. So, I don't know whether we are meant to vlog or you know benda or not meant to be. Ya, korang terima je lah kita rasa adanya. Ya Allah. Okay, so sekarang kita pergi postage dulu. Kita buat this one pun impromptu punya. So hari ni I terpaksa sampai ke petang nak kena tiba-tiba jadi driver ambil anak dia orang sekolah. Okay, kita vlog lah. Kita tengok daily mostly apa yang kita buat daily. Macam tu kan. So sekarang kita pergi postage dulu. Then pergi pasar sebab I nak beli nasi ayam. Pasar ni bukannya daily rutin, sebab besok koinsiden kita orang ada sampai KL ada nasi ayam. Alright, so let's go. Okay guys, so this is normally kita drop off kan our tapau KL punya sambal dekat Shopee tu kat Yong. So everyday kita akan buat postage. Memang everyday kita akan drop by kan, drop off kan kat sini. Dia dekat je dekat Damansara Perdana. So that's why kita boleh buat everyday postage. Ni pun apa tu, van Shopee pun dah ada. Everyday pagi dia akan jalan dalam pukul 12 lebih ni. Alright, so that's it. Postage done. Now to pasar. Tunggu 4 hari. Paksa weh. Saya buat untuk demi untuk anak saya. Ha, dia nak sangat. Tak apalah. Boleh juga. Tunggu dah 4 hari. Okay. So ada reason tak payah masak besok. Faham? Ada reason lah kan. Kena tunggu pisang ni dulu. Tunggu pisang ni masak dulu. Itulah. Kalau kita mak-mak ni, kita kena pandai tau. Kita tunjuk effort, tapi kita kena pakai guna psycho. Okay, so kita dah habis beli barang kat pasar. Sekarang kita nak pergi hantar barang dulu. I nak hantar barang dulu. Kalau tidak ayam ni tak boleh. Dalam kereta dia tak boleh. Kalau panas ke apa, nanti ayam busuk. So I tak suka. I nak kena ayam fresh. Yes. So kita pergi balik hantar ayam dulu kat rumah, lepas tu baru pergi ambil Sofia. Let's go. Itulah kita punya rutin. Tapi hari ni sebenarnya rutin ni bukan ayam. Rutin kita bertukar-tukar hari-hari. Sebab tak hari kita masak nasi ayam kan. Tak hari kita nak masak nasi ayam, tak tiap-tiap hari kita buat benda ni kan. Tapi ada je benda. Mesti hari-hari tu ada je benda. Ya, tapi tiap-tiap hari tu I tak ambil anak. Hari ni terpaksa ambil anak dia. Anak kayu sekali kayu sekali juga. Ya Allah ya Tuhan. Korang bayar duit minyak aku Alah. Berapa? RM10 ke? Siapa yang cakap suara kau sedap? Aku tak nampak dia pergi dalam kau. Jangan. Kejap, aku tengok ada kau orang. Kau tak baca? Mamasue tak puas hati. Dia kata orang tu peli je cakap suara I sedap. Bukan, I tak puas hati. Dia yang tak puas hati. Dia tak puas hati cakap orang tu peli. Siap nak buka terus. No, I nak cakap. Dia kata suara I sedap. Mana? Aku tak baca pun. Sabarlah. Masih ingat sikit lah. Dia gelak.
Mana Yana? Kenapa kau gelak? Oh, kau panik ke? Kau betul? Oh my god. Dia nampak macam tu je. Dia acting fake. Aduh, dia cakap. You gave me fake hope. You gave me fake hope. Tak nak nyanyi dah. Ayuh. Ayuh. Kita nyanyi, kita nyanyi. Nyanyilah. Cuma nak orang gelak. Baru rasa macam nak bangga sikit. Jahatlah korang ni. Tak apa, it's okay nak. It's okay. Pada I sedap je you. You nyanyi macam Farah nyanyi lagu. Wajar-wajar. I tengah sengau lah masa tu. Tak ada. I lagi buruk. Kalau tak, kita dah jadi penyanyi dah. Weh. Oh. Kan? Ya, yeah, suara kita orang memang penyanyi. Artis jamban je lah. Tak. Artis jamban. Nyanyi pun tak lepas. Tak lepas. Ya Allah. Kelakar siun. Duduk lah. Kelakar Kak Yum. Happy dia orang. Puji dia. Dah lah, Payah. You don't have to record this. Yes, Payah. Okay. So, dah 12.34. Faya, we are on the way, Faya. I cannot do anything. Kalau I wish hand cater ni boleh fly. Bukan sayap tek, tekan, bam, jalan. Masalahnya budak tu kalau lambat sikit je dah rangin. Oh my god. Tak, sekarang ni keluar berapa? 12.30. Alah, lambat 5 minit je. Okay, kita tengok dia nangis ke tak? Okay, okay. Kita back. Okay, I bet dia nangis. Dia akan nangis ke? Dia akan nangis. Taulah, dia selalu nangis. Ada nangis. Nak macam mana eh? Anak kau lambat 5 minit pun boleh nangis banyak. Kan? Anak aku hilang terus. Mami, kenapa you datang awal sangat? Update lambat lagi. Anak dia kelingi. Anak Faya kelingi sangat dengan Faya. Macam mana nak buat ni? Ya, aku rasa anak kau terlalu kelingi. Nak sangat dengan kau. Tapi kalau Adam, dia tak boleh ambil kakak dia dulu kan? Dia kena ambil dia dulu. Ya, mana kalau ambil kakak dia dulu nangis. Nah, Mira dah, Faya. Aku tak boleh buat apa, Faya. Kau lambat. Kenapa macam ada kereta ada kat sini? Aduh, ya Allah, itu aku dah lebih stres dah ni terus dah. Sabar. Apa Sofia, sabar. Okay. Okay, so kita dah sampai sekolah Sofia. Kami kita turun ambil. Kita tengok kita bet dia nangis ke tak? Kita tengok. I rasa I bet dia nangis. I also bet dia nangis. Dia kalau Lola ambil memang selalu lambat. Every time. I know, right? You have a bad reputation. I know, right? Sofia dah mark you. It's not me. Kita banyak kerja tak pasal-pasal kena ambil dia. Dia tak faham. Aduh. Pusing. Tak nangis. Dia tak nangis. Tak nangis ke? Ha? Wow. Assalamualaikum. Wow. Me bet you nangis, Sofia. Lola also. I should have bet you tak cry. Okay, kurang hello. Won. Hello. Cry, okay. Masalahnya dia. Mak dia pun bet dia cry. No. Dia akan hug me, sayang. Oh, hug you kan? Hai, sayang. Mwah. Tapi tak cry, Sofia. Mereka tak cry. Cry apa? Big girl. Dia ada kawan dah tadi? Ada? Ada? Tak ada? Ada. Okay. Okay. You finish your lunch, Pak, nak? Tak boleh bagi kita tengok pun. Come, tengok Mami. See? Wow. Shit. Masak apa? Mami masak apa? Dia masak. Pasta. Pasta and cereal. Wow. Good job, Sofia. Habis dia. Good job. Okay, so Sofia dah mandi, dah tukar baju. Google lah, Sofia. Tukar sekolah agama. Sekolah agama pula. Tak nak. Tak nak. Mami tak nak pergi sekolah, Mami. Mana boleh tak nak pergi sekolah. Okay, so now sekarang kita pergi mana? Ambil Adam pula. Driver, so kita jadi driver Farah Eliza hari ni. Bos, duduk belakang bos. Tak ada ikut korang. Oh, sedap bos. Seronok bos. Ya. Toget bos. Bos pun tak ada ni. Ada. Semua kita kena buat untuk dia weh. Oh, sampai hilang kaki lagi weh. Okay, so kita ambil Adam. Lepas tu kita bawa dia makan sekejap. Lepas tu hantar Sofia sekolah agama, okay? Okay. Alright, let's go. Okay, so kita dah ambil makan. Mana budak-budak ni? Oh, tu dia.
Kenapa? Kenapa? Dia nak kopo pula. Papadam ya, ya. Aku pergi satu papadam. Macam Farah Eliza. Sofia, jom kita masuk kereta dulu. Jom, Sofia. Jom. You okay or not? Kenapa tu okay? Sengit-sengit? Oh, Masyam. You want to go to school? Memek. So sekarang kita dah sampai sekolah agama. Salah ni kita dah sampai. Ya. Yeah. Agama. Kakak dah sampai dah kakak. Kakak. Kejap je. Sekolah agama tu hours je sayang. Pasal habis. Come. Jom, jom. Jom. Mami. Jom sayang, jom. Come. Ayah hantar you, jom. Every day. This is Farah's problem. Ah. Every day macam ni. Oh. Come, let's go. Ayah hantar, come. Jom lah, come. Lepas tu dia kena peluk 5 minit kat depan pintu. Ya, ya. Tadi oh. Entah. Kenapa? What happened? Masalah. Ya Allah. Asal nak kau. Hey. Ui. I terjatuh tadi. Tadi oh. Depan kamera. Tadi. Ya Allah, tengok. Tengok. Ya Allah. Macam mana boleh jatuh? Macam mana boleh jatuh? Ni lelah. Oh. Boleh lari lah tu. Lari lah tu. Tak nak pergi tandas. Hmm? Nak pergi tandas. Saya tak tahan masa tu. Ya Allah. Nanti kita letak ubat. Tak, saya dah. Cikgu dah letak ubat dah. Yeah. Oh, ni cikgu letak. Ni cikgu lah balut ni. Ya. Saya ingat you yang balut. Mana ada sumber ni. So, you tak pergi sekolah agama untuk apa ni, Leia? Tak tahu. Why? Kenapa mami bagi awak tak pergi sekolah agama ni? Sebab mami saya sayang sangat saya. Oh, yeah. Leia, please. Because you have to study for exam, okay? Jangan ingat you balik ni main-main je, eh? Tak. I nak you buat notes, okay? Faham? Oh, you sayang saya mesti lah. Please. So make sure you buat notes, eh? Okay, jom. Oh, tak, balik mami, rumah. Mami, dah tak. Anggun cakap. Anggun yang saya cakap mesti mai model. Model. Nanti you. Model. Model. Asyik pergi fashion show je mesti dia model kan? Mai lah cantik. Okay, so we're back at home. Yes, kita nak main challenge. Ha, kita ni tak habis dengan challenge kita kan. Ha. Walaupun vlog include juga challenge. Yes. Okay, challenge okay. Kita ni kita kena match dengan colour di bawah. Okay. So first round kita actually boleh sampai orang tak ada banyak round ke? Tak kira. Yalah, first round dia ada berapa kali kita nak try lah. Berapa kali nak try. Tak kisahlah. Asalkan you macam okay, you are satisfied with that. Okay. Macam tu. Dia tak ada berapa kali try satu kali. Dia tak ada lah macam tu. Tapi Hakim akan cakap ke? Stop lah. Yes. Two right, three right. Ya. Yeah. Okay. Kau kena concentrate on your own. So okay. Tapi macam tu lah. Alright. So kita, apa kalah tu kita buat lah. Tak sabar. Bigo. Alright. So okay. First round, Hakim. Okay, everybody. Okay, move right. Your cups. Kau baca Yasin ke apa? Bismillahirrahmanirrahim. Okay, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Everybody satisfied? Yes. Okay. Kak Yong has one right. Oh my god. Mama has. Oh wait, no. Kak Yong has two right. Yeah, Kak Yong has two. Oh! What? Two rights. Mama has two right also. Oh my god. Kak Farah has. Zero, right? Oh my god! Okay. Round two, go! Okay. Alright. Now we go with Kak Farah first, okay? Kak Farah has one right. Oh my god. Sorry. Mama has three rights. Wow! Kak Yong has one right. Okay. Kayong has one right. Okay. Oh, Hakim tolong. Apa? Jatuh. Oops. Okay, now Kayong has one right. Ni sampai kita dapat pemenang ah. Mama has four right. Wow! Wow!
Kak Farah has all right. No. Kak Farah has one right. One. Yeah, one. Four rights, eh? Okay. Okay. Kiri apa? Eh, dah boleh? Yeah, okay. Yeah. Alright, Kak Farah has two right. Mama has two right. Kak Yong has zero right. Serious? Yeah. Okay, next. Oh my god, wait. Okay, go. Kak Farah has one right. Duh. Mama has three right. Three right. Kak Yong has two right. Susah weh. Yeah. Susah weh. Bila nak dapat eh? Two right. Okay. I think. Okay, Kak Yong has one right. Mama has one right. Kak Farah has two right. I told you six too hard. Everyone plays five normally. It's five, right? Okay, Kak Farah has two right. Mama has two right. Two right, Jo. Kak Yong has Kak Yong has zero right. Oh my god! Okay, cepat. What did I do? Alright, everybody ready? Yeah, kejap. Me just jungle. Okay, Kak Yong has three, right? Oh my god! Mama has two, right? Kak Farah has two, right? Susah, eh? Tadi ada about four dah. Kan? Alright, rearrange! Oh my god. What's your tactic? There's no tactic. Alright, so now Kak Farah has two right. Yee. Mama has one right. Kak Yong has three right. Four right. Four right? Yeah. We can do this. Okay. Alright, Kak Farah has two right. Mama has one right. No, two right. Mama has two right. Kak Yong has three right. Wait, 10 minutes. All right. Kak Yong has two right. Mama has four right. Kak Farah has two right. Kak Farah, you always two. Yeah. You always just took out a different two now. Okay.
Kak Farah has one, right? Mama has three, right? Kyle has all right. Huh? Kyle won. You have one, right? Mama has four, right? Can I go beside Hakim? Can. Okay, I can beside Hakim. Tengok. Stretch, eh? Macam mana Kak Yung boleh dapat, eh? I don't know! Aku dah tak tahu dah apa, mana dua tu yang betul pun tak tahu. Kan? Mama has three, right? Kak Farah has two, right? Apa yang betul? I don't know. Are you ready? Ni four, right, kan? Yeah. Kan? Kak Farah has zero, right? Mama has all right. Mai sini, Pak, ya? Aku tak sabar, Pak, ya? Kak Farah, stay in the middle. You have zero, right, Kak Farah? Sini. Okay, kejap. Okay, kejap. Ha? Satu, dua, tiga. Kau buat aku sekarang. Oh my god. Kak Farah, dia zero, right, Kak Farah? Yes. Okay, guys, so how do you not even have one, right, Kak Farah? Yang penting saya nombor satu. Yeah. Satu je sebab aku tak nak banyak sangat complicated. Tengok tu. Tak apa, it's okay, Maya. It's okay. Kita ada banyak lagi challenge. Lain kali kita pakai whipped cream pula, kan. Alright, so I think that's it for today. Kita dah banyak. Nangis ke? Oh, siapa yang tadi bercanda kau tadi? Nangis, mak dia pun nangis. Oh, rupanya sama. Okay, so okay. That's it for today. Korang tengok kalau Kak Yung guys enjoy this vlog. Macam mana aku nak cakap? Eh, nak bagi tahu dia kat depan? Nampak tak? Tak salah. Kan, I nampak kan dia yang good, kan? Okay, tapi bila I dah tahu tau. Bila dia macam excited tu, I tahu seorang akan menang. Cuma nampak muka dia excited. Dia macam I tahu mesti ada satu orang menang tu. Macam tu. Okay, so that's it for today. Thank you for watching, guys. Hope you love our short vlog. So see you guys next time. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bye.